cepat sikit. Second day. Second day. Okey, assalamualaikum semua. Hari ni hari kedua aku nak, semalam nak main dah. Puas hati. Tapi abang Kimi ajak repeat hari ni. Daripada pagi duk tanya ajak repeat. Hari ni terima kasih kepada Cik Roro lah. Dia nak main juga. Memenuhi impian abang Kimi. Dia nak repeat hari ni. Dia tak puas hati semalam. Kita tengok sikit abang Kimi bagi jawapan sikit. Sebab apa nak repeat? Kuat sikit. Sebab apa nak repeat? Kamu sama nak. Kuat sikit. Kamu sama nak. Hari ni target berapa kilo? Okey. Target agak tak ada semang deras sangat. Takut lagi. Nganga kan. Kita tengok lagi rezeki yang nak bagi jalan. Okey, jom. Assalamualaikum. Okey, ni abang Kimi nak tunjuk cara pasang umpan pelet. Cara pasang umpan pelet dekat matakai. Tunjuk sikit abang Kimi. Ambil pelet, lepas tu cucuk kan. Cucuk dekat situ. Pusing sikit matakai. Okey, siap. Okey. Tunjuk sikit. Palingan pertama. Hati-hati. Palingan pertama. Okey. Pegang tali sikit, pegang kuat-kuat. Kita tengok. Lama dia nak tarik. Pegang kuat. Rusak. Ada ikan tepi tu. Sama kacu. Anu tarik anu. Okey. Penat eh tengok. Tarik naik pam. Oh ni main dekat lah. Mana dia? Mana dia? Tak apa. Duduk situ tak apa. Mana dia? Oh, tu dah. Pegang ledung. Pegang ledung. Pegang ledung. Ha, tengok sini. Okey. Guru-guru pun dapat kat sana. Tengah fight. Dekat bawah sikit. Main sini sikit. Kalau dia nak tarik, biar dia tarik dulu. Dia tak tarik lah. Oh, lompat sana. Dah habis dah. Tak ada dah. Oh, lompat-lompat lucu. Habis.
Macam kecil eh. Tarik dia ambil kat gini. Menek. Boleh. Okey. Jangan letak atas tu. Ha. Okey. Okey, bang ni. Ting. Video kan? Yo, Allah ke bawah lagi. Abang tengah rekod tu, kini sambung kan? Ho! Lompat je. Mi
Jeruk hang masuk sini. Tak ke tempat apa. Alhamdulillah. Ding. Oh, the biggest. Oh. Payah nampak. Payah. Berat lah. Satu ahak boleh pergi sini lah. Oh, duduk. Thank you.
Jangan main kat kayu dulu, main kat ni. Nak keluar air tu. Kami main sini, main sini. Tarik net ya, tarik net. Patah nanti. Okey, tamat sudah trip permintaan Abang Kimi. Abang Kimi ajak repeat. Baiklah. Alhamdulillah, mula-mula aja slow sikit. Lepas tu jenuh gasak lah. Nak tarik lah, bagi mie komen sikit. Buat sikit ni. Berarti dapat ikan pacu besar. Okay. Buat dulu. Double strike pun panjang. Haa, double strike tak panjang. Tak larat nak tarik. Haa, kiri kanan, kiri kanan pakai dua arut. Tak larat tarik. Okey. Puas hati lah situ. Besok start PKPB 13 Januari 2021. Okey, stay safe, stay at home. Home tak home lah, nak kena kerja juga. Okay, jumpa lagi next week. Assalamualaikum.